Tiada lokasi ekor pelancongan di negeri ini diarah tutup sementara waktu setakat ini, susulan risiko bencana ketika musim hujan, menurut pengerusi Lembaga Pelancongan Sarawak STB, Dennis Ngau. Bagaimanapun, beliau menasihatkan orang ramai untuk tidak memandang ringan keadaan cuaca hujan lebat semasa beriadah, khususnya ketika berada di kawasan sungai dan air terjun. Beliau juga menasihatkan pengusaha untuk sentiasa mengambil langkah berjaga-jaga untuk mengelakkan sebarang kejadian tidak diingini berlaku. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas majlis penyampaian hadiah Hidden Gems of Sarawak di Plaza Merdeka di sini hari ini. Justru katanya masyarakat perlu merancang dengan teliti untuk mengadakan aktiviti riadah termasuk mengambil kira faktor cuaca. Pertandingan fotografi dan videografi edisi kedua anjuran Lembaga Pelancongan Sarawak STB dengan kerjasama Sarawak Photo Art Society SPAS dan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS bertemakan Hidden Gems of Sarawak. Sebanyak 4 kategori bagi pertandingan fotografi dipertandingkan iaitu Nature's Wonder, Going Green, Sarawak at Night dan My Hometown atau My City, manakala kategori video memperkenalkan 3 kategori video baharu iaitu dokumentari mengenai pelancongan bertanggungjawab untuk pelajar, tema terbuka untuk juru video profesional dan kategori TikTok.